Hai, selamat petang. Apa kabar semua? Nama saya Brian Gan, pengasas niagawan. So, today adalah hari yang kita semua tunggu-tunggu untuk sampai, kan? Saya pun tak sabar nak share kepada anda semua untuk onboarding class yang pertama kita ni. Alright, so first of all, I would like to welcome you semua. Anda semua selamat datang ke onboarding class niagawan yang pertama. Okay, so mari kita lihat siapa dah join ini. Dan kelas kita memang akan start sharp pukul 3. Okay. Alright. Dan lebih kurang kita akan, saya akan spend masa sejam atau sejam lebih. Ikutlah you orang, kalau you nak saya share banyak, so you nak saya ajar banyak, so I akan ajar dengan banyak sangat. Dan kita ada topik-topik yang menarik, ada something yang saya sangat special yang saya nak share kepada anda. So pastikan anda fokus, stay sampai habis. Mungkin sejam, sejam setengah, depends on response you orang. Kalau anda berikan saya respon yang lagi banyak, maka lagi banyak saya akan share. So wow, ramai telah masuk watching. So hi Nor Fikri, hi Nor Dania, hi Maria, hi Rizwan. Okay, we have Cik Hazrati, we have Muhammad Shahir, Nor Haziam, Abdul Yo. Okay, Asri, hi, apa khabar semua? Tak clear ke? Okay, sekejap lah, I adjust mic sikit. Suara ke saya clear? Kalau clear, boleh tak tolong jawab? Clear, just comment clear. Okay, I terpaksa guna pokok ni ya, untuk supaya suara saya lebih clear. Alright, bagi banyak-banyak love supaya saya tahu anda tengah menonton. So kita sekali lagi welcome kepada anda semua yang baru join. Ya, hari ini saya akan share sesi pertama, our onboarding class. So kita akan go through about sejam, sejam setengah. So pastikan anda tonton daripada start sampai habis. Okay, so alright, clear, ask me. Mungkin kalau suara anda tak clear, ya mungkin you nak turn on your volume ke, atau pakai ya, headphone and all that. Alright, so boleh saya start? Okay, so onboarding class ni yang pertama, saya akan go through the foundation untuk anda yang running business. Apa itu foundation? Contoh ya, saya faham mungkin daripada anda ada ramai yang baru saja berniaga, ada juga ada yang dah berniaga sekian masa, maybe 1 year, 2 years or maybe 5-10 years. Tapi asas-asas anda berniaga itu anda tak buat dengan betul. Maksud saya, ramai di luar sana mungkin terjadi pada anda, anda berniaga suka hati je, hanya fokus kepada sales saja. Tapi benda-benda yang penting seperti compliance, ikut undang-undang, semua tu anda tak buat dengan betul. So saya sharekan kepada anda. Untuk anda yang mungkin dah lama berniaga, anda ada more experience, I harap anda juga boleh stay on untuk dengar sampai habis, kerana dalam apa yang saya share ni ada point-point penting yang mungkin anda tak apply lagi dalam business anda. So this today is the first session, saya akan kongsi kepada anda asas-asas untuk anda jalankan business anda. Sesi kedua, ketiga, keempat. So onboarding class ni ada 4 kali. Untuk siapa-siapa yang sign up our plus version, anda akan dapat onboarding class ini secara percuma. Okay, 4 kali. Kalau untuk anda yang belum lagi sign up untuk our tools, our software, anda yang pilih untuk register this onboarding class sahaja, anda boleh juga ikut semua ni. Lepas tu kalau anda rasa memang anda perlukan sistem akaun yang gawat, anda boleh daftar sahaja dengan sales team kami. Alright, so dalam sesi kedua, ketiga, keempat, saya akan drill down more into details. Contohnya, macam mana anda, kalau anda nak setkan target sales anda untuk 2020 ini, daripada mungkin tahun lepas anda buat 1 juta, tahun ini anda nak buat 3 juta. Macam mana anda nak bina strategi untuk anda hit that peningkatan yang mendadak 3 kali ganda, 5 kali ganda, macam tu. So anda perlu be clear macam mana anda setkan strategi anda.
Ya, itu dalam sesi kedua saya akan share kepada anda. Ketiga pula, kita akan kaji tentang cost structure. Macam mana anda nak pastikan cost yang anda berniaga ini betul-betul ianya fall into kategori bisnes yang menguntungkan. Sebab saya nampak ramai dia berniaga, sebenarnya dia tak untung mana pun. Dia hanya tak fokus kepada sales saja. Lepas tu margin tak ada at the end of the month, tak nampak duit sebab dia tak jaga costnya dengan baik. Dan sesi keempat pula, saya akan share kepada anda macam mana anda boleh drive sales team anda supaya mereka akan meet sales target yang makin meningkat, asyik-asyik break record saja. Ya, barulah macam you combine this empat sesi ini, anda akan dapat faham betul-betul how are you going to play a better game untuk tahun ini. Alright, tapi kita kena start daripada asas anda run business dahulu. Kalau untuk mereka yang nak lompat, I rasa anda akan miss foundation ni. Bila foundation anda tak kukuh, apa-apa yang you bina itu akan, I tak harap jadi, touchwood, akan runtuh. Yeah, so you kena pastikan foundation anda kukuh. Faham? So bolehkah saya start? Yeah, kalau anda ready, just comment ready. Okay, so macam Lordan ya kata memang duit actually tak nampak saja sia, okay, tapi memang duit tak ada. Ya, kita tahu sebab dah 4 tahun kita jalankan niagawan dan ramai yang tanya supporting kami, sales team kami yang atau tanya direct kepada saya. Kita tahu je masalah orang ramai kerana mereka fokus pada sales tapi tak jaga duit. Macam you nak bina empangan air, this water dam yang besar, you kena tahu mana nak sekat sungai itu. Baru air tu akan start bertakung, ya. Dan kadang-kadang you tak boleh sekat terus. You kena lepaskan air sedikit demi sedikit baru air tu boleh kumpul. Kalau you sekat terus, dam itu dia akan pecah sebab air dia, dinding dia tak cukup kuat untuk tahan air yang bertakung tu. So ini adalah proses kita bina layer by layer. Alright, dan semua ni anda akan lebih faham dan anda akan belajar sepanjang 4 sesi ini untuk sepanjang bulan Januari untuk sediakan anda untuk play a better game like I said, yeah, for this 2020. Alright, so adakah anda bersedia? Yeah, okay, ready, yeah. Alright, so mari kita start with our slide. Alright, so foundation of running a business. Okay, objektif kelas ini adalah untuk kita belajar, untuk anda belajar macam mana, bagaimana anda boleh berniaga dengan cara yang betul supaya anda mematuhi undang-undang, supaya bisnes anda boleh grow, tak stres dan anda dapat tidur dengan lena. Ramai kan? Dia berniaga macam saya cakap tadi, dia hentam saja berniaga. Dia tak berniaga dengan cara yang betul. Dan lepas tu dia asyik-asyik fikir sales banyak. Tapi duit itu dia dapat, dia dah spend dah. Lepas tu, berapa tahun kemudian, dapatlah surat jemputan untuk minum kopi ke daripada LHDN. Ha, itulah macam anda akan start rasa stres. Atau nanti anda kena bayar hutang. Orang minta hutang tapi anda tak ada duit nak bayar sebab duit sales anda telah spend. Dan I tell you, you tak akan dapat grow business anda dengan senang. Anda nak beli rumah ke, anda nak beli kereta ke, anda tak akan dapat beli dengan rasa hati yang tenang sebab tunggu-tunggu saja lembaga datang kepada anda. So objektif kita ni adalah untuk pastikan anda dapat berniaga dengan cara yang betul. Okay, so a little bit rules of class ni. Fokus sampai habis. Okay, itu rule nombor satu. Orang yang berjaya dia akan start daripada awal hingga habis dan dia akan buat dan terbaik. Give 100% commitment. Alright, nombor dua, ambil nota. Ambil nota, mungkin anda akan dapat daripada poin-poin saya. Ya, apa-apa mungkin anda akan dapat aha moment. So ambil nota, jot down. So itulah apa yang masuk dalam otak nanti. Okay, lepas tu participate dan response supaya anda, saya tahu anda masih lagi dengar, lagi hidup dekat ya situ ya di belakang screen ini. Okay, dan empat, share learning point anda. Learning point sangat penting. Bila anda share learning point anda, anda akan belajar dengan dua kali ganda atau lebih faham. Share learning point anda dalam group kita ni, anda boleh ambil Facebook live. Just
Habis Facebook live saja, kalau boleh tanpa tengok nota anda, just share apa learning point you daripada sejam-sejam lebih sesi pertama ini. Alright, dan saya akan komen ya di bawah, saya akan tengok your learning point, saya akan tonton your Facebook live dan saya akan komen. Ya, kalau anda ada soalan, anda boleh tanya dalam your Facebook live dan saya akan jawab soalan-soalan anda. Kerana dalam satu jam setengah ini, mungkin saya tak dapat jawab soalan anda. So, anda buat Facebook live, sharekan your learning point dan juga tanya soalan anda. Boleh? Okay, dan last kali jangan miss class yang seterusnya. Even class ini, tonton sampai habis. Okay, so, boleh saya start? Okay, so business anda, biasanya, ya, orang akan daftar enterprise ke atau senerbahan. I know some they will daftar PLT lah, partnership PLT. Tapi kita akan just bincang these two, ya, yang sangat common digunakan. PLT lebih kurang saja, ianya letak di tengah-tengah. So bagi anda yang berniaga enterprise, ianya sebenarnya anda boleh daftar satu orang saja. Enterprise anda tak perlu audit, ya. Cukai antara 18% hingga 30%. Okay, of course, kalau anda tak sampai tahap tertentu, ya, you tak perlu bayarlah langsung, ya, alright. Okay, mungkin ada update sikit dari sini. Nanti saya akan post dalam komen kadar cukai-cukai yang perlu dibayar. Sebab tahun ini ada tahun yang terkini dan ini I ambil daripada yang lepas-lepas, so nanti saya akan update. But this is anggarannya. Okay, dan yang penting, ramai dia tak tahu, ada yang tak tahu. Enterprise, cukai anda kalau anda berniaga dengan enterprise, ianya dikira dengan income, profit yang anda jana dalam business you, tambah dengan gaji yang anda ambil. Contohnya, mungkin anda sekarang tengah makan gaji lagi dengan government ke, dengan siapa-siapa ke, so anda ada gaji. Sebulan mungkin RM4,000, setahun RM48,000 atau RM50,000 lah gaji anda. Okay, tapi anda ada daftar syarikat, enterprise, untuk berniaga sampingan. So RM50,000 campur dengan contohnya another RM50,000 daripada business you, itu campur sekali, ini kira RM100,000 dan anda akan di-tax dengan jumlah income anda. Termasuk juga kalau anda ada sewa anda kutip atau duit-duit apa yang anda kutip tu, itu termasuk sekali, ini akan dikira ikut kadar, ya, pendapatan peribadi anda kalau anda guna enterprise. Faham tak ni? Ya, adakah I terlalu cepat atau you think okay? Alright. Okay. Ya, yeah. Don't worry, Kamarul Zaman, kita nanti ni lepas kelas ini, ya, yeah, live ini kita akan biarkan saja dalam grup ini. So anda boleh tonton balik. Tapi untuk anda yang tengah tonton sekarang, ya, yeah, try to be committed to this class, tanya soalan supaya saya boleh jawab on the spot. Okay, faham? Enterprise, kalau I too fast, you just kata terlalu cepat, terlalu laju, ha, so I akan slow down sikit. But I akan cuba cover sebanyak yang boleh semua konten saya dalam sejam setengah ini. Alright, okay, untuk senerbahan pula, ianya perlukan, ya, seorang hingga 50 orang, minimum seorang lah. Dulu you nak daftar senerbahan minimum 2 orang, sekarang 1 orang boleh. Okay, maksimum bilangan shareholder yang boleh daftar senerbahan 50 orang. Dan ianya ada satu mekanisme, ianya separatekan sebenarnya shareholder dan director. Ada dua peranan, untuk yang tak tahulah, tapi biasanya ramai tahu, ya, yang you daftar senerbahan ada shareholder dan juga director, dan tak semestinya orang yang sama. But then we are not going into too details about benda ini, sebab ianya sangat sangat membosankan. Yeah. Actually, ya, yeah, compliant thing tentang senerbahan ni, COSEC lah, company secretary lah, macam-macam, sangat detail dan sangat membosankan. But then hari ini kita akan go through more towards the account punya part. Alright, okay, so senerbahan, you kena audit account anda setiap tahun. Account closing anda contohnya 31 Disember, ada yang dia closing pada 30 September, ada yang dia closing pada 31 March. Ha, dia ada closing dia punya date. Dan lepas closing of your account date, you perlu hantar kepada auditor untuk audit. Alright? Dan biasanya ia akan melibatkan company secretary, your auditor, your tax agent.
Okay, you memang wajib kena appoint 3 orang ni. Alright. Dan cukai dia dikira like 18% atau 500,000 yang pertama, dikira dengan pendapatan bisnes, ya, jumlah pendapatan bisnes saja, tak termasuk kira dengan gaji anda. Okay. So maksudnya ianya sebenarnya lebih bagus kalau income daripada bisnes anda sudah start mencecah, contohnya 100,000 setahun. Atau okay, kalau kita anggap sales, sebab ramai dia kan tanya soalan ni, bila dia nak convert daripada enterprise ke senja bahat, orang akan suka pakai ayat convert ni lah. Tapi actually it's not convert, it's like you daftar entity yang baru. Sebab semua berniaga, saya faham semua berniaga start kecil-kecil. So paling senang kita daftar enterprise. Betul? Enterprise I think RM60, RM70 macam tu, termasuk you print lah tu about RM70. Lepas tu you berniaga, start tanpa modal banyak sangat. So you berniaga, sampailah sales anda mungkin cecah like RM30,000, RM40,000 sebulan. So setahun dalam, let's say lah, sales anda ada RM500,000. Profit margin about 10%, 15%. So profit anda mungkin setahun tu adalah dalam RM50,000, RM60,000. Okay, masa itulah anda boleh consider convert kepada, bukan convert, ya, upgrade business anda ke senjian bahat. Maksud enterprise you adalah satu entity dengan account dia sendiri. Okay, lepas tu anda daftar senjian bahat. Okay, anda daftar senjian bahat, ya. Lepas dan apa-apa stock yang ada dalam enterprise anda, dengan cara accounting anda transfer ke senjian bahat dan start berniaga dengan senjian bahat, ya, baru anda boleh start jimat tax anda dekat situ. Dan ada banyak manfaat, ya, anda berniaga dengan senjian bahat. Contohnya manfaat, anda nak apply bank loan, bank akan lebih yakin kalau anda berniaga dengan senjian bahat. The number 2, contohnya anda nak apply grant daripada government agency. Senjian bahat memang dia ada agency yang wajib senjian bahat. Okay. Number 3, senjian bahat boleh diwariskan. Kerana senjian bahat, ramai dia tak tahu ni, kan? Ya, berapa ramai you tak tahu, enterprise sebenarnya tak boleh diwariskan. Ya, kalau you tak tahu, you just comment tak tahu. Sebab enterprise dia daftar under personal nama. So personal orang tu, kalau business owner personal dia meninggal, maksud dia semua bank account under dia punya enterprise tu semuanya I rasa di freeze. Tapi senjian bahat, you daftar senjian bahat, dia ada company secretary untuk jaga. Dan dalam company secretary, dia akan uruskan senjian bahat tu ada shareholder, ada director. So contohnya salah seorang meninggal, maka you boleh appoint, ya, boleh buat resolution untuk appoint director baru untuk jalankan business tu. Dan you sebagai shareholder, mungkin you ambil 50% of the share milik you under senjian bahat tu. Share you tu boleh diwariskan kepada anak-anak you. So you tulislah waris, okay, bilangan share yang dalam senjian bahat tu diwariskan kepada anak-anak you bila you dah berniaga pula meninggal. Okay, faham tak? So itu manfaat anda berniaga dengan menggunakan senjian bahat bila sampai masanya you direcommend untuk upgrade. Okay, so boleh saya tanya, berapa ramai sini you berniaga dengan enterprise? Atau ada yang berniaga, ya, tanpa daftar company, dia gunakan nama peribadi dia. Itu sebenarnya tak betul. Alright, so next, ya, yeah. Okay, bagus, dah upgrade ke senjian bahat, tanya, ya, yeah. Dalam kelas ini ada yang baru saja berniaga, ada yang maybe bos-bos yang sudah pengalaman berniaga. So kalau anda dah ada pengalaman ni, anda dah upgrade senjian bahat, tanya, ya, yeah. Tapi senjian bahat ada, at the end of this sesi saya akan share apa yang bank dia nak lihat senjian bahat tu yang bagus atau tidak untuk berikan pinjaman.
Ha, so sebab ini banker dia ada approach kita dan dia cerita dekat kita apa yang mereka nak lihat untuk bagi pinjaman kepada syarikat sedia bahan tanpa collateral. Yeah, so ada tips-tips lah kalau you nak tahu. Kalau tak nak tahu, it's okay. Mungkin kita tak payah share. Okay, Cik Hazrati Enterprise, Cik Fikri Enterprise. Okay, good. At least you berdaftarkan business you dan berniaga. Okay, next. Untuk enterprise, ada tarikh-tarikh yang penting yang anda kena ingat. Ya, inilah selain anda ingat tarikh lahir anda sendiri, anda perlu ingat tarikh yang penting untuk enterprise. Income tax, anda enterprise anda perlu submit borang B pada selewat-lewatnya 30 Jun. Kalau you nak submit ke pejabat ke or anything, ya, yeah, atau walk in ke atau by post ke. Tapi kalau extension untuk online, you submit online, ia ni di extend ke 15 Julai setiap tahun. Okay. Lagi satu, tiap-tiap bulan, you akan ada something yang di call CP500 untuk anda bayar tax installment anda. Kalau income anda combine semua personal dan business anda, enterprise anda dah tinggi, so automatic mereka lembaga akan hantar CP500 punya borang untuk you bayar tax installment setiap bulan. Okay, dan pada 31 Mac, ya, yeah, anda perlu submit this borang E, form E. Form E adalah di mana anda perlu submit untuk declare gaji-gaji yang anda bayar kepada pekerja anda. Okay, contohnya you adalah 10 orang pekerja, you kena submit form E ini kepada lembaga hasil untuk inform gaji-gaji yang anda telah bayar staff anda. Last sekali, setiap latest, ya, yeah, paling lewat 15 of setiap bulan anda kena bayar EPF, SOXO dan PCB. PCB adalah potongan cukai insurance untuk employee anda, untuk staff anda. Okay, so anda kena cukup disiplin. Ingat tarikh-tarikh ini untuk kalau untuk anda yang berniaga enterprise. Tapi saya tahu, ya, yeah, ramai dia tak tahu pun ada tarikh ini. Sebab berniaga enterprise, anda tak ada siapa yang audit anda. Betul? Ya, tak ada siapa yang dia macam tunggu masa dia saja untuk kalau anda kena saman or anything lah. Okay, sebab itu kalau anda dah berniaga sekian masa, jangan rasa susah pula, payahlah nak upgrade ke sendirian bahan. Kerana bila you upgrade ke sendirian bahan, ia ni macam dalam satu state. You ni confirm business ni nak boleh jalan long term dah. Ya, yeah, then you upgrade ke sendirian bahan dan you buat betul-betul. Alright, then you buat betul-betul business anda. Untuk business yang masih lagi cuba-cuba, mereka tak daftarkan benda pun. Macam ada yang dia nanti, I tanya dia, dia berniaga apa, dia kata dia banyak business. So dia nanti berniaga homestay, berniaga sewa kereta, berniaga cheesecake, macam-macam dia berniaga. Tapi tak ada satu business pun dia anggap serious. Ya, yeah? Dia itu dalam state yang cuba-cuba. So kejap saya akan recommend lah some advice kepada anda. Boleh? Okay, mana nak apply untuk CP500? CP500, ya, yeah, anda boleh pergi ke lembaga hasil, ya, yeah, untuk apply. You kata sekarang saya nak bayar insurance saya setiap bulan. Macam mana pula? Kalau saya, dia sendiri hantar kepada saya. Ya, masa I lagi dalam so-called enterprise lah, ya, ha, dia sendiri hantar kepada saya dan dia terus bagi anggaran cukai berapa I kena bayar setiap bulan. Okay, untuk sendirian bahan pula, ya, boleh saya sambung? Okay, untuk sendirian bahan anda kena wajib, ya, audit account anda. So your account yang di audit anda kena hantar 6 bulan plus 1 bulan extension selepas tarikh closing of your account. Contohnya, your account closing 31 Disember, so you selewat-lewat ni, you kena hantar pada Jun. Ya, kalau bagi extension sikit adalah Julai. Kalau account anda closing 31 March, anda perlulah hantar audited account anda pada September. Alright, CP204. Ha, CP204 adalah cukai installment untuk sendirian bahan. Kalau bisnes anda baru daftar sendirian bahan tahun pertama dan tahun kedua, tak perlu buat-buat cukai anggaran
anggaran installment. Tapi lebih dah, dia akan kira daripada cukai yang you dibayar tahun lepas. Lepas tu contohnya tahun lepas anda bayar RM10,000, dia cukai anda. So tax agent anda akan kira-kira, okay, then tiap-tiap bulan you kena bayar upfront dulu. You kena bayar upfront mungkin RM900 macam tu, bayar upfront dulu tiap-tiap bulan. Ya. Ha, kalau you lewat satu bulan saja, ha, kena lah penalti lah, this and that. Ya, dan dia akan ada revision adjustment sebab ya lembaga kita sangat bijak dan efisien. Dia takut nanti kita berniaga, dia berniaga banyak untung dah. Lepas tu kita duit itu kita terspend ke tak mampu bayar nanti. Ha, ini jadi pada ramai. Dia macam banyak untung tahun lepas, tapi sebelum dia sempat bayar cukai, dia pergi spend pada tahun ini, pergi bercuti lah, pergi beli rumah, semua duit dah habis dah. Tapi cukai-cukai yang patut dia bayar untuk tahun lepas tu, ya, dia tak ada duit dah. Sebab tu lembaga hasil dia sangat efisien dan sangat bijak, ada this installment untuk kita, company kita bayar tiap-tiap bulan dahulu. Alright, okay, ini you kena aware. Dan lepas you audit, you pun kena bayar tax. Baki tax berapa yang beza tu you kena bayar. Okay, annual return. Apa tu annual return? Annual return adalah macam you punya laporan tahunan untuk business you. Ya, yeah? Yang anda perlu submit setah sebulan selepas tarikh pendaftaran ni. Contohnya, syarikat senyambahan anda daftar pada 1 Jun. 1 Jun tahun lepas. So annual return anda perlu submit pada Julai. Ya, Julai tahun ini. Ini kira sebulan. Dan biasanya benda ni your company secretary akan buat untuk anda. Tapi you kena tahu-tahu this terma-terma ni supaya you tahu bila you deal dengan company secretary, you tahu tanya dia, eh, bila perlu submit apa ni annual return and all that. Ya, tak pernah pun dengar you cakap I kena submit annual return. So dari situ you tahulah konsep anda, dia profesional ke, dia buat kerja ke untuk anda atau tidak. Ya, dan form E dan EPF dan so-so macam lah enterprise. Okay, next. Okay. Okay. Ada apa-apa yang you belajar sekarang? Ya. Yeah. I know this is sangat basic. Ramai dia tak tahu dah. Tapi ada juga dia tak buat. Dia tak aware pun. Okay. Macam mana apply untuk CP500? I dah jawab tadi. Ya. Yeah. Tax untuk partnership. Tax untuk partnership, ya, walaupun you punya account tak perlu audit, tapi you perlu bayar juga cukai. Dia punya tax, I think, is sama dengan senyambahan. Dia punya tax rate. Alright? Okay, cuma dia tak perlu audit. Alright? Okay, so, boleh saya sambung? Rules of thumb. Apabila kita berniaga ni, ada 10 rules of thumb yang saya sentiasa pegang dan saya sentiasa galakkan orang untuk pegang kepada prinsip ni. Nombor satu, you kena wajib daftar syarikat you. Alright? Jangan berniaga tanpa daftar syarikat. Daftar syarikat saja, tapi account macam mana? Bank account anda, anda juga perlu daftar bank account untuk syarikat anda, untuk bisnes anda. Dan sebaiknya kalau anda dah daftarkan bank account untuk syarikat anda, anda semua transaksi gunakan bank account tersebut. Jangan suka hati lagi guna bank peribadi anda. Itu sangat-sangat salah. Alright, saya akan explain why. Sebab benda ni sangat serius. Okay, kalau anda suka hati, anda suruh orang banking kepada bank peribadi anda, anda mungkin, salah satu risiko, anda mungkin akan terkena Money Laundering Act. Okay. Nombor dua, ya, anda wajib ambil gaji tetap. Sebab anda sendiri bos kan? Anda sendiri bos, anda suka hati saja bila perlu gunakan duit, anda akan ambil duit daripada syarikat anda. Anda tak declare pun gaji tetap berapa ribu anda nak ambil setiap bulan tu, anda tak declare, suka hati nak duit ambil. Atau untuk semata-mata ingat boleh lari daripada bayar cukai yang berlebihan, ya, anda declare gaji sendiri RM2,000 je I ambil gaji, betul tak? Ha, ramai dia macam ni, dia senyambahan dan dia director, dia owner. Ya, husband and wife, dia kata kepada saya, I sebenarnya I ambil gaji RM2,000 saja setiap bulan.
Ha, supaya EPF saya bayar sikit. Lepas tu tax saya tak payah bayar. Ingat boleh macam tu. Lepas tu tak cukup duit, RM3,000 ambil, RM5,000 ambil. Kalau you sebenarnya berhad, you think you boleh lari? Actually tak boleh lari. Bila you sampai ke auditor apa nanti, ya, anda akan anda akan kenakan cukai juga. Alright. Siapa buat macam ni? Boleh komen tak? Atau tak berani komen? Okay, so anda wajib ambil gaji tetap. Nombor tiga, anda wajib bayar cukai personal dan juga anda wajib bayar cukai syarikat. Anda juga wajib bayar PCB, SOXO, EPF anda sendiri. Okay, ini sangat-sangat penting. Dan nombor lima, anda wajib bayar pinjaman anda. Pinjaman dari segi kredit card anda, loan kereta anda, jangan lambat. Sebab itu akan affect status anda untuk apply untuk loan nanti. Okay, ada belajar something tak so far? Ini actually benda basic. Basic untuk berniaga. Tapi basic ini yang berapa ramai rasa dia basic ni dia tak buat sepenuh dia lagi. Ha, just jujur lah sikit. Tak buat dengan sepenuh dia lagi. Ha, tak payah cakap, I tak bayar cukai lagi lah. Itu malu kan. So anda boleh komen ya. Yeah. This 5 to rules of thumb yang sangat basic ni orang tak buat sangat lagi. Okay, 6. Anda wajib bank in duit bisnes anda. Ini saya akan cerita dengan lebih dalam kejap lagi. Ya, anda kalau berniaga ada banyak duit masuk keluar daripada bank anda setakat cash. Ya, agak panas lah sekarang. Panas kan? Boleh tak kita sejukkan sikit? Ya, alright. Yalah, sebab sangat hot lah saya nak cerita topik-topik macam ni. Sebab saya sangat hot bila tengok orang sales dia banyak tapi dia tak bank in duit dia. Ya, dia tak bank in duit dia. Duit yang dia terima tu suka hati dia pergi beli guna beli barang, dia suka hati guna untuk peribadi, spend saja. Dia tak nak bank in. Balance tu sikit-sikit baru dia pergi bank in. Okay, sebenarnya tak betul. Okay, 7, anda wajib buat account. Wajib untuk tengok P&L, penyata untung rugi anda. Anda wajib pantau cash flow anda. Dan sangat last, aware tentang asset dan liability anda. Kejap, saya akan tunjukkan apa-apa benda ini. Ya, supaya anda lebih faham kenapa sebenarnya kita nak buat account. Orang ingat dia buat account untuk bayar cukai saja, untuk puaskan hati lembaga saja, untuk ikut compliance saja. Sebenarnya itu tak betul. Kita buat account sebenarnya kita nak pantau prestasi bisnes anda supaya kita boleh growkan bisnes kita anda lagi. Ada a few tips yang saya nak cerita. Ya, kejap lagi. Actually I agak banyak content lagi nak share. Ya, dalam setengah jam ini I dah terbakar-bakar dah nak share, terbakar nak share. Siapa belajar sesuatu so far? Ya. Boleh bagi banyak love ke? Ya. Kalau kita shareholder, tak perlu bayar EPF pun boleh kan? Okay, shareholder actually macam ni. Shareholder, you ada ambil gaji tak? Shareholder, actually kalau you setakat shareholder, anda tak boleh ambil gaji. Hanya director saja boleh ambil gaji. Shareholder, anda apa yang anda untung daripada bisnes adalah dividend. Pernah dengar dividen? Dividen adalah hasil daripada bisnes anda. Kalau tahun lepas anda buat RM100,000 profit keuntungan, lepas anda bayar cukai, baki-baki duit itu lepas anda bayar cukai, anda boleh keluarkan sebagai dividen untuk bayar kepada shareholder. Okay? Tapi kalau anda director, ya, anda ada ambil gaji setiap bulan sebab director adalah pengarah. Pengarah kerja untuk pastikan ya, bisnes ni jalan. So anda ada ambil gaji. Anda kalau ada ambil gaji, anda perlu bayar cukai. Okay? Soalan. Kalau bank in ke personal dulu then transfer sebab tiada mesin deposit cash dekat sini. Cik Hazrati, tak boleh. You tak boleh suka hati transfer duit berapa juta sales you setiap bulan tu masuk ke personal you. Tak boleh. Ia ni macam lompat-lompat. Contohnya,
dia itu I transfer kepada saya dulu, lepas tu I transfer kepada orang lain dulu, orang lain baru masuk ke business. Ha, lepas tu amount yang sangat besar keluar masuk dari ke dalam your business account personal, then keluar balik. Kalau bank negara ke lembaga nasihat, apa sebenarnya you berniaga ni? Kenapa semua duit ini you terima tu masuk ke personal you? Faham tak? Ianya akan trigger this alarm, suspicious money laundering activity. Okay, tak ada mesin bank apa semua, you cash tu then bank in macam tu, terus masuk ke dalam your bank account business. Itu paling digalakkan. Tapi kalau you terpaksa, you nak gunakan your personal account, pastikan you ada bukti. Bukti tu semua tu kukuh. Ya, you banking kalau personal sebab bahaya kan, nak simpan di bawah bantal setiap malam lepas berniaga. Ya, nanti bantal tu basah pula. Kenapa? Basah sebab berpeluh macam saya. Okay, so then you banking kepada personal, kepada account business anda seminggu sekali. Pastikan semua slip-slip tu disimpan dan ianya menunjukkan memang transaksi ini ada diguna. You explainable is okay. Tapi elak lah macam orang yang dia suka pinjam account orang and all that. Yeah, itu maksud saya. Alright. Kalau owner 3 orang dekat enterprise, boleh ambil gaji tetap ke tak? Actually up to you. You nak decide. Kalau enterprise 3 owner tu dia ada kerja tak? Kalau masing-masing dia nak, dia ada manfaat kalau business tu, dia berniaga dan semua, then you nak dia orang ambil gaji, 3 orang tu ambil gaji suka hati you lah. Tapi seorang yang partner tutup, ya yeah, tutup pula apa, sleeping partner 2 orang lagi kerja, sleeping partner tu dia kata I pun nak ambil gaji. Kalau you agree, you bagilah dia ambil gaji. Tapi gaji tu kena dimasuk sekali dah EPF, kena tolak, kena bayar cukai, semua kena declare. Janji ambil gaji kena declare. Alright, boleh saya sambung? Okay, next. Yeah, good question. Sebab benda ni orang yang tak aware. Okay, next adalah daripada mentor saya. Kalau you kenal siapa tu Dr. Azizan Osman, dia adalah mentor saya dan saya banyak belajar daripada dia dan daripada dia juga. Dia kata fokus pada satu business, buat yang terbaik. Sebab saya nak highlight ini sebab I tahu you orang, ya kebanyakan orang ada banyak business, ada banyak senjambahat. Okay, tapi dia lagi banyak enterprise dan dia lagi banyak bank account dan dia lagi banyak produk. Macam saya kata tadi, kejap dia berniaga, kejap dia berniaga business burger, kejap dia berniaga laundry, kedai dobi, kejap dia berniaga stockies apa pula, homestay pula. Macam mana dia nak berniaga? Sorry to say ya, ini bukan saya nak cakap. Sekarang kita masuk 2020 dah. Kalau you nak tahu apa kunci untuk business berjaya dalam this new decade, kalau you nak tahu, siapa nak tahu? Kunci dia, ya. Yeah? Kunci dia untuk anda berniaga, untuk berjaya adalah you fokus pada satu business, fokus pada satu produk yang cukup-cukup power, yang you boleh growkan dia sampai potensi maksimum. 100 kali ganda, lagi hebat daripada buat anda sekarang. Sebabnya, you berniaga macam-macam, sebab anda tak ada ilmu nak growkan business yang ada sekarang. Setakat burger sahaja. Setakat burger sahaja pun ada orang masuk Titan. Ya, yeah? Dia berniaga burger, masuk Titan, requirement dia adalah 1 juta setahun. Requirement sekarang, you kena buat 1 juta setahun baru you qualify untuk jadi Titan. Ada seorang yang dia berniaga burger, memang dia qualify lah. Compare dengan orang yang berniaga burger, dia kat gerai burger, tak dapat. Kenapa? Sebab mereka tak ada ilmu untuk growkan business lah, untuk jadi yang maksimum. So dia fokus pada banyak business dan banyak bank. Lepas tu tak ada satu pun buat duit. Itu yang saya kata tadi, dia cuba-cuba dalam situasi yang masih cuba-cuba, searching around, you akan banyak buang masa. Baik you jaga duit anda betul-betul, invest kepada tempat betul untuk dapatkan ilmu dan growkan business anda. Okay, so ini nasihat saya sebelum
saya sambung ke slide seterusnya. Sebab you akan tanya saya, ada banyak business macam mana? Ada banyak bank account macam mana? Start to cut off apa yang tak jadi. Fokus pada apa yang jadi. Okay, so sekarang, okay, so kita fokus pada satu business. You don't ask me you ada banyak business nak buat macam mana. Ya, kena setiap satu business daftar satu account niagawan ke? Yes. Jangan you ada 10 business guna satu account niagawan. Sebab you akan campurkan semua sales dalam itu, you akan campurkan semua perbelanjaan anda. At the end you tak tahu mana satu untung mana satu rugi. So setiap business kalau you nak masih lagi buat semua business, you setiap satu you jaga account separately. Then you akan nampak dan jelas mana satu untung mana satu rugi. Okay, so fokus pada satu business. Lepas tu number satu, pastikan anda record sales anda setiap hari. So ada dua jenis sales yang anda boleh record. Okay, kalau anda lihat dekat sini, dia boleh saya tunjuk full screen. Okay, satu adalah cash sales. Cash sales adalah contohnya you berniaga restoran. Tiap-tiap hari anda kutipan anda adalah 500, 600 and all that. Satu lagi jenis sales adalah sales invoice. So saya akan tunjuk dengan secara cepat sebab ini bukannya saya nak tunjuk macam mana you gunakan software dengan penuh, tapi ini untuk you faham konsep dia. So ini adalah cash sales. Cash sales setiap hari you buat lah, contohnya 500, you just key in 500. Okay, ini penting ya. Let's say lah you berniaga restoran, you dapat duit tunai cash setiap hari, so you pilih tunai. Okay, so you save. Besok pula berniaga, contohnya 7 hari bulan, okay, you dapat 600 tunai ya. You tengok I lagi select tunai sini, lepas tu save. Okay, dan lepas tu you nak banking ke apa semua, you akan tahu dalam tunai anda patut ada berapa duit. Tadi kita key in 500 dan 600, tunai anda patut ada 1001 kan. 1001 tu nanti kita kena bank in kepada bank account anda. Saya akan tunjukkan macam mana anda buat. Okay, sama juga kalau anda berniaga yang contoh produk-produk yang kalau anda nak keep track of your customer info, seperti apa produk yang mereka beli and all that, so you boleh guna sales invoice. You masukkan apa yang mereka beli, contohnya baby balm. Ini bagus untuk produk-produk yang jenis stockist ke, agent ke, trading ke, atau untuk contohnya you nak hantar bill untuk construction renovation rumah, you boleh saja guna open item ni. Ya, dan masukkan contohnya baiki bumbung. Okay, dan berapa dia? Contohnya 3,000. So you boleh just gunakan sales invoice. Okay, dan lepas tu masukkan customer info. Ya, dan lepas tu just save. Okay, lepas save then you can WhatsApp lah invoice ni kepada your client. Dan lepas tu kalau dia bayar, you boleh addkan payment saja. Ya, total contohnya dia hanya bayar 2,000 upfront dahulu, dan you terima itu sebagai tunai. Ya, yeah, dia tengok I actually mention tonight. Kalau dia bayar bank, of course you boleh terus select lah you dia bayar dengan bank, ya. Yeah. Dan kalau tonight, I select tonight. Karena I nak you lihat something nanti. So invoice ni akan tunjuklah partial sebab ianya belum dibayar dengan penuh. Di sinilah kenapa you nak keep track sales you hari-hari. Sebab setiap sales yang you dapat ini, you nak keep track hari-hari supaya anda dapat tahu siapa lagi hutang kepada anda, berapa lagi orang yang berhutang kepada anda, supaya nanti you bolehlah follow up customer semua ni untuk kutip balik hutang-hutang lapuk. Ya, ramai orang dia punya duit tersangkut dekat customer, suka bagi hutang kepada orang, tapi dia tak pandai nak kutip, tak tahu bila kutip sebab tak ada satu mekanisme untuk record. So pertama sekali anda kenalah sangat-sangat rajin untuk rekod sales anda setiap hari, ya, yeah, setiap hari supaya you tahu prestasi you sales anda setiap hari. Okay, so tengoklah ini semua yang kita terima tadi daripada
cash, customer dalam bentuk cash. Sekarang, you nak tahu hari ini dah kutip berapa cash. Sebenarnya, you pergi ke account, cashbook, you select saja source dia. Source dia kalau you tengok, ha, you tahu dah. Tengok, sini akan tunjuk, contohnya hari ini, 6 hari bulan. 500 dan 2000. Kalau pada 7, ya, yeah, total patut ada cash berapa? You see, total patut ada, kalau you dapat tengok dekat sini, 4950. Patut ada dalam bentuk cash. Okay, kalau you kira-kira tak sampai amount tu, maksud dia short lah. Dan siapa perlu ganti? Siapa yang urus duit itu kena ganti? Atau dia terpakai cash itu untuk beli barang? Okay, sebab tu setiap duit masuk dan keluar ni, kita betul-betul kita kena rekod. Setiap sales anda perlu rekod. Okay, macam mana kalau you ada terbayar something? Okay, mari kita tengok lagi. Nombor 2, setiap expenses anda, anda juga perlu rekod. So, ini adalah fungsi semua, fungsi sales. Ya, yeah. Expenses anda, contohnya hari ini, you nak belanja staff makan. Ya, yeah. Staff makan. Okay. Okay lah, 200. Lebih-lebih. Sebab hari tu, macam kita, kita pergi makan dekat E&O. E&O Hotel, berapa bintang? 6. 7 bintang. Wow, saya tak tahu lah. E&O, Eastern and Oriental Hotel dekat Penang. Ya, yeah, 9 bintang. Kita makan buffet and all that. Ya, yeah, buffet lunch. So, okay. So, bayar dengan cash. Terus, guna terus 665 ni untuk bayar cash. Expenses, you terus select. Balik saja belanja staff makan, you tak payah balik lah. Kalau you guna handphone, you boleh terus saja key in. Supaya anda tak terlupa, anda terspend duit cash tu. So, ledger dia select staff refreshment, lepas tu you click save. Okay? So, kalau you tengok, berbalik kepada this cashbook ni, you tengok ah. Okay. Source, kalau kita select tunai, dia akan siap-siap tolak dah. So, you know, sekarang baki dia 4285. Ah, yang perlu, yang patut ada atas tangan anda. Supaya you tahu berapa yang you perlu bank in. Faham tak apa yang I nak cerita dekat sini? Janji apa duit keluar, janji apa duit masuk anda record, duit yang terima, especially sales, orang bayar hutang dekat you, you pun boleh key in sahaja. Okay, dalam cashbook ini, duit apa yang keluar yang anda belanjakan juga anda perlu key in. Baru you tahu atas tangan dah berapa, then you boleh check dalam bank betul-betul ada berapa. Okay, bank ada 300 lebih, 365,000. Wow, kaya ni kan. Barulah you tahu macam mana you boleh uruskan duit. Tentang macam mana nak gunakan semua ni, kita ada tutorial dalam knowledge base kita. Ya, ada step by step. You bolehlah nanti tengok bahagian kita punya FAQ. Ada banyak artikel dan tutorial yang kita sediakan macam mana nak gunakan this cashbook, sales invoice expenses ni dengan lebih detail. Tapi I nak ceritakan apa kegunaannya sebuah ni untuk bantu bisnes anda berjalan. Sebab I tahu banyak kali kita macam pergi makan apa seafood tang lah kan, kita pergi spend apa semua, kita suka simpan receipt. Receipt tu kita suka simpan banyak-banyak-banyak, ya, nanti guna duit bisnes, nanti guna duit peribadi, kita tak keep track dan betul. Ya, tim boleh tak pergi I punya tray, dalam banyak receipt tu ada satu pouch yang saya simpan receipt semua tu. Saya nak tunjukkan kepada anda semua. Alright. Okay, so kita suka simpan banyak receipt and all that, tapi kita tak jadi key in. Sebab tu duit kita macam sales banyak, tapi duit kita tak tahu bocor dekat mana. Sebab satu, you suka simpan receipt. Receipt tu lama-lama you tak key in tu, you akan lupa dah sebenarnya apa you spend. Dan receipt tu akan fade off. Bila dia fade off, you tak nampak amount tu. Dan tiap-tiap bulan ingat ada duit, sebenarnya tak ada duit.
You hanya tahu baca bank statement. Bank statement sekarang pun tak ada duit. Sales bukan ke banyak. Stock licin apa semua. Tapi duit tak ada. Tiap-tiap bulan, amount dalam bank masih lagi sama. Thank you. Okay, ini adalah bag kecil yang saya guna untuk simpan semua di sini. Tengok semua di sini yang I belum lagi claim. Kita macam pergi KL trip ke Pusat Seminar semua. Semua ni lah belanja staff makan ke and all that kan. So, I akan simpan receipt ini. Dan so far ini semua I guna duit personal I. Duit personal I, I banyak guna pakai kredit card saya dan semua ini I simpan dalam sini. So, seminggu sekali ke sebulan sekali ke I akan processing untuk claim daripada business. Dan barulah sendiri ada duit. Kalau tak, sendiri ambil-ambil gaji kerana sendiri tak ada duit. Oh, rupa-rupanya pergi trip, semua ni telah spend untuk belajar start makan. Tapi kita lupa nak claim balik. Lepas tu macam sendiri tak cukup duit, barulah kita ambil duit daripada business, ambil duit daripada business. Tak boleh buat macam tu. Faham? Okay, boleh saya teruskan? Ada belajar something tak? Ini semua praktis-praktis yang agak senang. Tapi orang tak ikut je. Okay. Okay. Slide yang seterusnya, record expenses. Ya. Yeah. Okay, baru purchase niaga 1. Belum sell anything lagi. Sudah kirim receipt perlu masih. Memang receipt kena simpan. Okay, kejap saya akan tunjukkan file besar ni. Macam mana you nak simpan receipt semua dalam ini. Kejap saya akan sabar sikit. Saya akan share tentang ni. Ya. Yeah. Okay. Siti Saleha, biasanya you tulis dekat buku, boleh? Boleh je you tulis dekat buku. Tapi rajin ke you tekan-tekan calculator nak kira semua setiap hari? Ya, yeah? You tulis. Lepas tu, you nak terus tengok cash flow you tak dapat. You nak tekan-tekan calculator, you nak lukis graph ke semua tak dapat. You nak keluarkan P&L report tak dapat. Ya, yeah? Ini yang akan tunjukkan. Kalau daripada you tulis dalam buku, guna handphone you, tekan-tekan terus key in sahaja dalam sistem yang kawan. Itu lagi cepat dan terus real time anda dapat lihat aliran tunai anda real time, anda dapat lihat untung rugi anda. Kejap saya akan tunjuk. Okay, so record expenses ini saya dah explain. Record purchase. Kalau ada apa belian stock, anda perlu juga record. Ya, yeah, dalam sistem. Sebab contohnya, ya, yeah, contohnya. Mereka tunjuk. Ini adalah di mana anda record your belian stock. Purchase invoice. Guna purchase invoice. Ya, yeah. Purchase invoice adalah di mana anda record stock-stock yang anda beli dari supplier. Contohnya, saya tunjuk. Anda sekarang dah habis stock dah. Anda nak restock balik. Anda add product. Baby bump. Dah habis dah. You nak order 100. Ya, yeah. Purchase price RM8. Okay. Essential oil ni dah habis dah. Ya, yeah. You nak tambahkan. Ya, yeah. Another 100. Of course dalam sistem tak habis lagi lah. Andai kata nak habis dah. So you order. Setiap ni dia keen. Ya, yeah, this is 100. Okay. Dan daripada supplier siapa? Mr. Tan. Ini text. Okay. Puan Siti. Ya, yeah, you order daripada dia. Lepas tu, you save. Please fill in date. Okay, masukkan tarik. Tarik contohnya hari ini ya. You save. Okay. So, ini invoice ni tak bayar lagi. Tak bayar lagi. So, RM1,800 you kena bayar. Ha, ini sedikit tips yang maybe saya nak share kepada anda. Ya. Yeah. Sebab I rasa benda ni I perlu share. Tapi jangan terasa. Okay. Jangan terasa. I nak share dah pengetahuan saya. Kenapa you rasa kalau anda berniaga, you susah nak dapat payment terms, hutang daripada supplier. Supplier you ambil stock, you nak, dia nak you ambil cash. Ya, yeah? Sebab ramai dia tak bayar hutang. Supplier takut nak bagi hutang. I'm Chinese. Yeah, Chinese biasanya mereka ambil stock supplier tu, mereka dapat hutang daripada supplier. Chinese sama Chinese lah, tapi ini bukan racist lah. Cuma I nak advise anda, tabiat kita berniaga ni macam Chinese, dia supplier kenapa dia boleh bagi hutang macam dulu I berniaga tudung, dia bagi saya hutang 4 bulan.
stok-stok kain yang ambil itu 4 bulan, ada sekali sampai 5-6 bulan. Sebab, satu, kenalan. Kita macam nak ambil supplier tu, supplier, adalah pakcik-pakcik saya berniaga kain, dia kenalkan kepada saya. So, orang sudah ada trust tu. So, bila pakcik tu, dia macam bagi jaminan, dia kenalkan supplier tu kepada saya dulu, bila saya berniaga tu, dia bagi 4 bulan term kepada saya. So, bila saya ada buat sales, yeah, bila saya order barang, saya akan record macam ni. Dan bila saya buat sales, dapat duit sahaja, saya akan ikut payment terms dia, sampai masa saya kena bayar. Saya kena bayar ikut masa. So, trust untuk supplier tu dah bina. Okay? Dan jangan jadi ada duit sendiri pergi spend, tak pergi bayar supplier. Sebab tu supplier takut dan dia tak nak bagi cash, tak nak bagi terms hutang, kita hutang. Dan dia punya cash flow akan tersangkut. Faham? So, kita berniaga ni, kita kena ada satu trust. Hutang mesti bayar. Jangan hutang buat tak tahu. Sedih. Saya macam jumpa-jumpa kawan a certain gang. Macam lepas 3-6 bulan, dia berhutang. Lepas you nak dia bayar hutang, dia macam lari-lari. Elak. Lepas 1 tahun dia jumpa you, dia macam buat-buat lupa. Tak ada apa dah macam tu. So, jangan have that behavior. Tak bagus untuk berniaga. You trust you tak ada selamanya. This circle sangat small, you tak akan dapat terms-terms yang bagus daripada supplier. Supplier pun tak akan bagi you harga yang bagus. Okay, so ini something yang I nak share. Ya, minta maaf, I bukan nak kritik apa. So, you sebaiknya you jagalah benda ini dalam baik. Okay, okay, receipt simpan and all that. Okay, so you masukkan purchase you, lepas tu keep track purchase yang tak bayar tu, you kena bayar. Kalau dah payment, ya, 18, okay, you bayar dia. Okay, dan yang penting dekat sini, bila you keep track your purchase dalam menggunakan sistem, ia ni akan terus update your inventory. Contohnya kita masuk baby bum ni, ya, terus dia akan masuk update your inventory, ya. Tadi macam nak tengok yang 100 ini, yang tadi dah masuk hari ini kan, pada 6 Januari, ya, yeah, in. So you akan macam like dapat keep track dengan senang, bukan setakat hutang supplier tapi juga inventory anda. Okay, itulah pentingnya you record purchase anda. Lepas tu, you see, daripada tadi I asyik highlight, you punya sales kena record, you punya expenses kena record. Itu akan bagi terus penyata untung rugi. Kalau you lihat, okay, penyata untung rugi ni ada apa? Yang ni akan, ini adalah untuk sepanjang tahun sales anda. Okay, lepas tu tolak you punya cost of goods sold. Ini adalah cost jualan anda. Okay, lepas tu ini akan bagi you punya untung kasar, your gross profit. So you tahu, ya, you berniaga ni sebenarnya untung ke tak? Your product cost tu mahal ke tak? Okay, lepas tu akan ditolak dengan semua expenses ini. Ini adalah semua expenses. Bagi pula profit berapa? Okay, I ada mention macam you boleh tengok real time kan? Kalau you buat account setahun sekali, setahun siap dah you buat account, you siap berniaga dah, semua kotak-kotak receipt you tu baru you campak kepada accountant, memang you tak akan dapat tengok ini secara real time. Sebab tu saya galakkan anda untuk buat apa? Anda, sales anda masuk tiap-tiap hari, expenses anda sekurang-kurangnya seminggu sekali you kena key in. You tengok ah, ini secara real time. Ini akan bagi tahu you contohnya 12. Okay, bulan 12. Nampak tak dekat screen? Okay, bulan 12 sales anda total 56,000. Okay, lepas tu tolak you punya cost of goods sold, lepas tu tolak your expenses. Okay, dapat untung ini, dapat untung 12K, 21%. Then you terus bandingkan pula dengan bulan November. Bulan November punya sales 117,000. Lepas tu untung berapa?
Okay, 82. Ini demo-demo dan data lah. Tapi dalam business mungkin tak jadi macam ni. Maksud saya, bila you key in, ikut masa setiap bulan, setiap hari, you akan dapat terus tengok ini dengan real time. Dan sangat senang untuk you terus tahu business you untung ke rugi on the spot macam tu. Inilah asas berniaga pertama yang kita kena tahu. Okay? Nombor dua adalah cash flow. Cash flow 2019. Okay? Bagi dia loading sikit. You akan tengok jumlah duit keluar dan masuk dalam business anda. Contohnya, let's scroll down untuk dahulu. You tengok January total duit masuk 50k, duit keluar 20k. Ada bulan-bulan yang merah kan. So yang merah ni you kena hati-hati lah. Kenapa duit keluar banyak sangat? Okay, total duit keluar tahun itu dah berbanding dengan duit masuk tahun itu berapa. Graph you, kalau you nampak duit you start macam downtrend. Contohnya dalam bulan-bulan ini dia start downtrend. Okay, dalam bulan Jun ke September ni downtrend. Ya, lepas raya macam orang komplain sales tak ada apa macam tu. Sebenarnya tak betul. Kalau belajar daripada mentor Dr. Azizan, tengok Titan-Titan lain lepas raya patut dia sales tak ada, tapi Titan yang mereka dah buat persediaan awal tu sales mereka lagi meningkat. Dan akhir tahun tu ha, kalau tengok cash flow anda meningkat. Okay, so ini dua benda yang anda kena tengok. So profit and loss satu, nombor dua adalah cash flow. Balance sheet. Apa tu balance sheet? Okay, balance sheet. Okay, I nak tunjuk dekat sini. Balance sheet dia penting dekat you nak tengok apa. You nak tengok jumlah asset you. Ini adalah asset. Asset I letak sini. Dan jumlah liability. Asset adalah asset lah. Apa yang you ada atas tangan. Liability ini adalah dikira hutang. So asset duit ke stock ke yang ada atas tangan tu tolak dengan hutang yang you hutang dengan orang, adakah ia berikan positif bagi anda? Ada business yang dia nampak macam banyak untung, sales dia banyak, tapi kalau dia buat account dia, dia banyak hutang dengan supplier, dia banyak hutang dengan director sendiri, dia banyak hutang lagi loan creator, macam-macam loan ada. Ya, dia kalau masuk semua ni, you akan nampak balance sheet dia negatif. Maksudnya sebenarnya business tu nampak okay daripada luaran, sebenarnya tak okay dari dalam. Okay, itu business you tengok orang lain lah. Tapi macam mana pula anda? Kita nak tahu business kita sihat ke tak, itulah adalah daripada balance sheet. Okay, jangan rasa benda-benda ini account ni tak penting and all that. Sebablah anda rasa ni tak penting, dalam dah cancel dah business. Ya, badan anda dalam dah kena cancer sini sana, tapi anda tak pergi rawat. Sebab anda buat tak peduli pun laporan-laporan account ni. Anda macam, eh tak nak lah, I buat ni, ini bukan kerja saya. Saya bos saya nak sales saja. Sales boleh, you ambil lah sales banyak-banyak. Tapi dalam ni sebenarnya makin parah. Business lagi besar, mungkin you buat ratus-ratus ribu, puluh-puluh ribu, tak apa. Bila you dah juta tu, dia punya risiko itu lagi tinggi. Okay, so ini you kena aware. Alright, next, macam mana pula you bila sales ke you masuk expenses seperti ini. Tadi ada soalan tanya, receipt ni lepas kini kena simpan? Kena simpan. Okay, kalau boleh saya tunjuk. Tadi saya tunjuk ini kan, dia simpan macam mana? Dia simpan dalam, we call it the payment voucher. Payment voucher di mana biasanya orang akan pakai ring file yang besar ni. I just ambil satu helai ya untuk tunjuk anda. Contohnya I nak tunjuk yang ini, staff refreshment. Dan setiap ini kan disusun ikut bulan, disusun ikut bulan, disusun ikut index number. Sebab anda kalau key in dengan sistem niagawan, terus setiap transaction yang you key in tu untuk expenses anda, sistem akan automatically generate this index number. Dan anda boleh dengan senang print payment voucher ni. Anda tak perlu tulis-tulis lagi dengan tangan, buat-buat number sendiri. Okay, lepas tu anda dengan senang anda boleh staplekan masuk dalam file. So ini adalah contoh salah satu. Tengok ah,
Belakang ni I buat apa? Setiap receipt-receipt yang nampak tak? Setiap receipt-receipt yang contohnya makan pizza lah, makan Japanese restaurant lah, makan-makan lah, setiap tu tampal-tampal dekat A4. Lepas tu I akan fotokopi kan, kita akan fotokopi kan, supaya kalau ini semua jadi blur masih lagi nampak. Dan semua ini adalah claim untuk makan sahaja. Ya, total berapa? 700 lebih sebulan punya makan lah, belanja staf makan semua tu, receipt tu ya, dah buat macam ni. So I akan buat staff refreshment claim 795, masuk dalam niagawan. Lepas tu printkan payment voucher ni, klikkan sekali, tebuk dua lubang, masukkan dalam payment, dalam file ni. Okay, masukkan dalam file ni. Dan file inilah yang you akan hantar kepada auditor. Macam satu file, I bagi account kita yang tak banyak, boleh simpan 3 bulan punya rekod lah. So setiap tahun ada 4 file. 4 file untuk this receipt-receipt semua. Consider okay lah, banyak-banyak. Tapi itulah, kalau anda berniaga, Senja Berhad ke Enterpriser, actually you patut simpan ni. Senja Berhad mesti kena, sebab ini you perlu hantar kepada auditor. Okay, lepas tu macam mana you nak tahu? Kadang-kadang kita punya business, kita key in account, kita tak tahu betul ke tak kan. So you kena guna bank statement. So ini adalah contoh bank statement. Yeah, nampak tak screen saya? Okay, you kena tengok bank statement. Contohnya ini bulan Disember. Bulan Disember ni, yeah, bulan Disember ni total debit duit keluar dalam bank statement ia akan dinamakan debit duit keluar RM42,000. Yeah, total duit masuk RM93,000 dekat sini. Kalau anda lihat sini, ini debit adalah, kalau duit ini adalah duit keluar, ini adalah duit masuk. Dia terbalik dengan kau cashbook. So lepas you dah key in, okay, pastikan you check dalam sistem account ni kawan, adakah ini betul. So you pergi ke cashbook statement ni, yeah, you select bulan tu, contohnya 2019, okay, December. Okay, source bank statement tu. Okay, then you tengok duit masuk total, scroll down, adakah yang amount ini sama dengan amount yang bank statement anda. Alright, kalau tak sama, maksud dia ada something yang tersilap key in atau tak key in lagi. Ini ada duit masuk, then check pula duit keluar. Duit keluar, adakah ini betul? Ya, kerja-kerja ini nak matching dengan bank statement, anda tak perlu buat sendiri. Anda bagi staff anda saja yang buat. Ya, untuk buat filing tadi ini, anda tak perlu buat sendiri. Anda bagi staff anda yang buatlah, print lah voucher ini, staplekan gam, semua ni bagi staff anda yang buat. Alright, anda sebagai business owner, anda baca laporan ini. Tapi anda kena tahu benda ni wajib sebenarnya. Okay, terus kumpul untuk sebulan. Ya, ya betul. Alright, faham tak apa yang I ceritakan? Okay, dan masa nak you dah buat ini dah macam almost lah sampai 1 tahun dah atau setengah tahun, ya, kadang-kadang account anda akan jadi tak tepat sebab ada benda-benda yang anda tak tolak. Contohnya stok anda dah guna dah, tapi anda terlupa tolak dalam sistem. Ada duit-duit yang macam orang tersilap bank in, atau dia bank in tapi tak clearance and all that. Di situlah anda perlu buat account adjustment. Account adjustment ni I tak akan go through in more details. Ini adalah di mana anda, kalau anda ada accounting background sikit, atau staff anda ada sedikit accounting background, anda boleh belajar macam mana buat adjustment ini. Okay, supaya anda dapat prepare this so-called final account. Final account adalah di mana
sebelum anda hantar kepada auditor, anda kena pastikan anda punya account adalah siap. Ianya tally dengan bank statement, rekod-rekod balance sheet anda dikin dalam betul. So you akan hantar final account ni kepada auditor anda. So apa yang anda perlu hantar? Number 1 adalah your profit and loss statement, P&L. Number 2, your balance sheet. Number 3, your trial balance, general ledger, your sales report, dan last sekali your bank statement. Ada 6 benda ini anda perlu hantar kepada auditor. Sama bersama dengan file-file tebal-tebal ini, ya, anda kena hantar. Barulah mereka boleh cek sama ada betul-betul ke apa yang you key in tu betul anda key in ke, atau anda semua receipt sekali, receipt beli pampers pun you masuk sekali. Mereka auditor, mereka akan ada mereka punya practice dan standard untuk semak apa yang key in tu betul ke atau tidak. Alright, belajar sesuatu tak so far? I rasa topik ni boring. Tapi topik yang kadang-kadang orang rasa boring ini, itu orang yang tak buat. Sebab tu asas untuk bisnesnya tak kuat. Ya, nak pengurusan duit ini tak ada. Ya, dan masih lagi nak guna cara manual. Masih lagi tak nak buat dengan cara yang betul. So apa yang saya cerita ni, sebenarnya walaupun ia nampak complicated, tapi kalau you gunakan sistem niagawan, ia akan jadi sangat-sangat mudah. You akan jimat sangat-sangat banyak masa. Staff you tahu saja kin apa duit masuk dan keluar setiap hari untuk anda. Anda pergi travel ke, pergi umrah ke, pergi seminar, semua anda dengan handphone. Anda dapat check prestasi kewangan anda anytime. You pergi umrah, you tahu profit and loss you, you punya P&L berapa, you punya cash flow berapa, you dapat tahu on the spot. Anda tak akan rasa stress. Anytime lembaga hasil nak visit, ah visit lah, semua kita telah buat dengan teratur. Anytime you dapat peluang minta grant, minta loan daripada government agency ke bank loan, anda semua dah ready. Don't because of nak dapatkan pinjaman duit kewangan, barulah you siap-siapkan semua ni. I jumpa ramai macam tu. Okay? So, paham ke? Okay, ulang balik apa ke yang kena hantar enam benda itu. Satu, P&L, pernyata untung rugi. The P&L, profit and loss statement lah. Number 2, balance sheet. Balance sheet, nanti mungkin tim kita boleh type dekat situ dalam komen. Number 2, balance sheet. Number 3, trial balance. Yeah. Number 4, general ledger. GL, we call it GL. Number 5, your sales report. Contohnya, sales report anda ada sepanjang tahun tu, ada banyak sales lah masuk, satu-satu you key in dalam sales invoice. So you kena print lah sales report tu. Baru auditor anda akan percaya you buat business betul-betul. Duit-duit yang masuk tu adalah nanti dia akan siasat. Ya, yeah? Auditor bila dia query, kita panggil ayat ni query, dia kata daripada sales report you yang banyak-banyak, bagi I tengok sales invoice yang number dia ini, ini, ini. So you boleh terus buka sistem nak tunjuk ini, ini, ini. Sebab mereka nak avoid business yang duit-duit masuk tu bukan daripada business anda. Mungkin itu duit daripada duit judi ke apa ke, nak cuci duit ke, ha, suruh orang bank in. Maksud dia saya business yang tak betul lah, yang haram lah. Okay, duit masuk tu adalah betul-betul for your business and all that. Sebab tu dia perlukan sales report. Alright, lepas tu bank statement. Nombor 6 adalah bank statement. Okay, ha, belajar sesuatu tak sampai sekarang? Sudah 1 jam 15 minit. Wow. Okay, nampak dia macam benda yang patut dah tahu, tapi ramai lagi tak buat dan betul. Okay, okay. So boleh saya sambung? Ini adalah topik yang agak menarik, yang ramai, mungkin you dah belajar tentang ini, ya. Yeah? Sebab dalam kelas ini, online kelas ini, ada juga Titan daripada Dao Azizan and all that masuk. So, ada yang tak tahu lagi ada benda ni, tapi saya boleh share kepada anda something. Alright, okay. Macam mana nak sorok duit?
sorot duit bukan sorot duit daripada kerajaan, tapi sorot duit daripada diri anda. Kerana memang jadi tabiat manusia, ya. Boleh bagi half-half tak? Memang jadi tabiat manusia, bila kita nampak duit banyak dalam akaun kita, kita akan jadi malas nak bekerja lebih, nak cari sales lebih. Atau bila kita nampak duit dalam akaun kita banyak, kita nakkan spend saja duit itu untuk benda yang bukan-bukan. Ya, sebab tu you kena sorot duit daripada pandangan you sendiri. Then you akan lebih rajin cari sales. Sentiasa ingat, masa dulu start business tu kita tak banyak duit sangat, hanya dalam account ada RM20,000, RM30,000. Masa itulah yang kita paling rajin. Daripada RM20,000 tu kita boleh naik duit kita dalam bank ke RM100,000 lebih kejap je. Tapi bila dah sampai RM100,000, duit tu tak naik dah, kekal RM100,000. Kenapa? Sebab dalam you tengok banyak duit tu dah, you dah selesa, you dah spend tu benda bukan-bukan. Betul tak? Siapa ada experience macam ni? Boleh tak komen? Ya? Yeah? Okay. So, mari kita lihat slide ni. Okay. So, maksudnya, you, cara satu adalah you, salah satu cara yang paling senang adalah you keep your operating account. Kita panggil ini adalah your bank account. Contohnya, ini adalah your bank account. Your bank A, bank kuning lah. Okay. Ini adalah duit yang you masuk daripada sales customer anda. Hari-hari you suruh mereka bank in dekat sini. Okay. Tayalah semata-mata nak senangkan customer, you buka bank merah, bank kuning, bank biru. Oh, untuk senangkan, oh you pakai bank biru, you bank in lah bank biru. You pakai bank merah, tayar. Just satu bank saja, semua bank in ke bank kuning, then bank kuning. Okay, so ini bank kuning. Okay, biar I, ini bank kuning. Okay, lepas tu sales semua tu customer suruh dia orang bank in kat sini. Okay, so bank kuning adalah semua duit masuk. Dan dalam P&L anda, kalau you ada buat your penyata untung rugi, you ada key in lah duit masuk duit keluar dengan tepat, atau dalam bank daripada bank statement anda, anda akan tahu tiap-tiap bulan anggaran duit pakai berapa. Contohnya anggaran minimum cash lah, anda tiap-tiap bulan you akan guna about 30,000. Okay, 30,000. So ini adalah di mana you simpan your minimum cash 30,000. So kalau you nak lebih selamat, you dua kali gandakan duit dalam this bank kuning. So kita buatkan 60,000 kat sini. So inilah minimum cash. So tiap-tiap bulan akan ada cukup duit untuk bayar expenses anda. Expenses anda tiap-tiap bulan anda mungkin bayar dalam RM30,000. Okay. Tapi you simpanlah RM60,000 dua kali ganda daripada apa yang you perlu bayar. So tiap-tiap bulan akan ada duit masuk-masuk daripada sales anda. So ada saja at the end of the month, ada saja peningkatan ini. Contohnya RM60,000, dia ini RM70,000 dah. Beza RM10,000 kan? RM10,000 ini you sorokkan transfer kepada transfer, ya. Transfer kepada bank account, ini bank merah. Ha, ini bank merah. Okay, tadi bank biru lah. Bank biru transfer ke bank merah ni. So you ada RM10,000 dekat sini. Okay. Dan pastikan bank merah ni bukan bank personal anda. Ianya masih dimiliki oleh syarikat anda. Okay. Faham? So tiap-tiap bulan kalau ada excess cash, tambahan duit dekat sini, anda transfer masuk, transfer masuk. Apa jadi kalau kurang? Sales dia kurang. Sales dia kurang, contohnya kurang-kurang pun ada sampailah RM50,000 ke, kurang. Maksudnya you kena lebih rajin lah cari sales pada bulan seterusnya. So sini you akan dalam mata you akan nampak ada RM60,000. Bila sales kurang jadi RM50,000, you akan stress, you akan cari sales banyak. So you sorok-sorokkan duit dalam bank account merah ni.
Okay. Dan daripada bulan ke bulan, you kumpul-kumpul duit dekat sini, teruslah. Contohnya sampailah ada 100,000. 100,000 itu kalau jumpa opportunity untuk invest dalam property ke, dalam goba ke, tak tahulah goba tu akan naik harga ke, or stock market ke. Jumpa opportunity yang bukan money game. Okay. Boleh tunjuk tak sikit? Ya. Yeah. Ingat lah. You kena jumpa, cari investment vehicle yang legitimate, yang sah. Janganlah macam fikir, eh sekarang ada 100 ribu dah, I nak buat apa? I nak cari-cari business untuk invest. Ingatlah, macam lah investor lah sangat. Baru 100 ribu kumpul, eh asli investor boleh buat apa? Wah, I nak invest dalam gerai makan, I nak invest dalam restoran. Semua ini bukan apa yang you mahir buatkan. Itu sangat risiko, high chances you akan habis your 100 ribu tu. Kita nak simpan duit 100 ribu yang you dah kumpul-kumpul tu setahun tu ke dalam bentuk yang sah. Contohnya beli property. Property unless kena bom nuklear lah, habis semua kan. Unless gempa bumi lah. Tapi kalau ada bencana, kadang-kadang insurans akan bayar kan. So you kena simpan dalam bentuk yang sangat selamat, tapi pulangan dia ianya lebih tinggi daripada FD. Contohnya property is one. Number dua adalah this so called like fund investment, investment fund. Macam seumpama macam unit trust, tapi ianya lebih tinggi daripada FD dan memang kena lebih tinggi daripada yang baru yang dapat 5.5% tu lah. Ya, ada yang bagi 12%, guaranteed 10%, tapi mereka adalah berdaftar dengan bank negara, berdaftar dengan security commissioner. Bukanlah daripada this so called boleh pak long. Ya, ada plan baru buka, no, you akan rugi semua. Sebab bila tak ada duit, you tak akan ada. Kerana duit itu akan jadikan kita lebih tamak tau, nak lebih lagi banyak duit. Okay, di situlah you kena sangat-sangat aware dan hati-hati. So ini hanya invest yang legitimate punya source. Okay. Dan kalau you invest on property kan, invest on property, apa-apa jadi pada business anda, you ada property untuk refinance, untuk fund business anda. Di sinilah apa yang saya buat pada tahun 2006 sampai 2010 sampailah 2016, 2010 sampai 2016, bila saya punya business tu dong suffer tu, nasib baik I ada invest satu property and office unit yang saya refinance untuk selamatkan kita punya masa, our grey period, dan I survive through. Lepas tu our business naik balik. Alright, I pernah share benda ni dalam one of my video webinar, macam mana I survive through dengan through this mechanism refinance. So ini adalah benda yang saya buat dan saya ajar kepada anda. Boleh? Okay, good. So a little bit more. Okay, so loan untuk property. Kenapa awal-awal I pesan anda, anda kena bayar EPF, kena bayar gaji. Sebab bila anda bisnes anda dah start jadi, ya, anda kalau ada peluang invest on property. So kalau anda sendiri setakat nak bayar gaji anda 2000 je untuk jimat EPF, untuk jimat income tax, anda tak akan qualify untuk beli property. So property dia contoh ya, boleh tengok slide. Okay, contohnya dekat sini ya, anda nak beli satu property yang RM400,000. Down payment hanya perlu bayar RM40,000. So you kena loan ini lah. Okay, dalam 10 tahun RM400,000 dia akan naik kepada, contohnya double. Ya, yeah, 10 tahun. Maksud dia you akan ada banyak cash yang you boleh refinance nanti. You boleh refinance RM500,000. Ini ada game-game property investment dengan menggunakan business. I pernah belajar daripada seorang guru property ini yang dia ada ajar macam mana kita gunakan kita punya business untuk fund our property investment. So ini adalah something yang saya nak share kepada anda kalau anda nak tahu.
Berapa ramai lagi yang hidup dekat situ masih lagi watching? Boleh tak? Ya? Saya share benda ni. Sikit lagi. Sabar. Sikit lagi. Sebab ini adalah foundation. Untuk anda faham kenapa buat account ni penting sangat. Sebab at the end, kita semua berniaga nak apa? Nak kaya. Nak ada untung. Untung tu nak kaya. Kaya tu boleh simpan dalam bentuk property. Property pula boleh bantu kita bina lagi banyak duit. Alright? So, siapa nak tahu boleh komen tak? Supaya saya tahu anda hidup lagi. Ya? Yeah? Bagi banyak-banyak love. Bagi banyak-banyak like. Okay, thank you. Anda ni. Okay, so saya nak share ni. Berapa, saya nak tanya, berapa gaji yang anda perlu ambil untuk qualify loan sebanyak RM400,000 sebanyak RM360,000 untuk beli property RM400,000. Sebab anda owner kepada bisnes anda sendiri, anda suka hatilah anda nak declare gaji anda berapa, betul? Ya? Yeah? So, kenapa anda boleh declare gaji anda lebih, kenapa pula anda nak declare gaji anda sikit-sikit? Okay, so ini contohnya, bagi ya anda yang suka declare gaji anda sikit-sikit lah, RM2,000 ya, kelakar kan, sendirinya berhad, tapi declare gaji sendiri RM2,000. Formula bank guna untuk lulus loan you, ini secara basic yang saya belajar daripada guru property itu, adalah gaji anda akan darab dengan 0.8. Ini adalah untuk tolak your living cost. Ya, contohnya you punya makan lah, apa semua dan sebagainya, ya. Dan atau EPF you lah and all that, dan juga ada expenses, contohnya makan lah, bagi anak lah and all that. 0.8 lepas tu kali dengan 0.7. Ini adalah formula standard yang mereka pakai. Okay. So, kita dapat berapa dari sini? Ada calculator tak? Ya. Yeah. Okay. Kira dulu. Kira dulu. Just ambil RM2,000 dulu. I tahu gaji you banyak. Tapi, ya. Yeah. So, RM2,000. Kali dengan 0.8. Kali dengan 0.7. So, kita dapat 1120. Kita dapat 1120. Okay, tolong ambil calculator saya sekejap. Ya. Yeah. Okay, lepas tu, tolak pula dengan apa? Loan commitment. Contohnya PTPTN anda bayar sebulan berapa? RM100,500 ke, RM200 ke, atau you punya, dan juga termasuk juga hutang you bayar your creditor RM400. So contohnya kita anggap you bayar RM400 untuk kereta, PTPTN you bayar RM120. So total RM520. So you akan dapat RM600 dekat sini. Ya. Yeah. You akan dapat RM600 dekat sini. Ini adalah yang dipanggil you punya leverage ability. Leverage ability. Okay. Dan ianya, ini dalam dolar. Ini akan dimultiply dengan 200. Ini adalah magic number dia. Ya. Dan ini akan bagi you RM120,000. Faham tak kiraan ni? Saya cerita lagi sekali ya. Gaji anda RM2,000. Lepas tu, gaji anda RM2,000. Lepas tu kali dengan 0.8, kali dengan 0.7. Ini akan bagi ini. Tolak dengan commitment loan you, bulan-bulan you kena bayar. So, dapat RM600. Darab dengan 200, magic number. So, you dapat 120. Ini adalah loan amount yang anda layak untuk apply. So, dekat sini, berapa? RM360. Maksud dia, gaji ni tak lepas loan. Okay? Faham? So, sekarang anda berniaga, anda boleh naikkan you punya gaji sendiri, suka hati. Jom, kita naikkan RM5,000. So, 0.08 kali dengan 0.07, anda akan dapat berapa? Tunjuk half-half. Ya, yeah. Anda akan dapat
2008 dolar dengan 5,520, so you akan dapat 2280 kali dengan 200, so you akan dapat 456. Ini adalah loan amount yang anda qualify untuk dapat. Faham? Ini adalah loan amount yang anda qualify. So, boleh tak you beli property ini dengan you naikkan gaji you? Naikkan berapa lama? Orang akan tanya, naikkan berapa lama? Naikkan sekurang-kurang 6 bulan. 6 bulan you bayar gaji you RM5,000, EPF kena tetap bayar ikut RM5,000, PCB, installment, tax, personal kena bayar RM5,000. Okay, ini tips dia. Tips daripada property guru. You nak beli property sekarang atau you nak beli property hujung tahun ini, sekarang you kena cantikkan you punya record dah. Start ambil gaji tinggi, bayar EPF, bayar SOXO, bayar your PCB, bayar you punya tax installment, bayar hutang you, semua rekod kena cantik. Alright, baru nanti you apply your bank loan, terus lulus. So tips yang dekat sini saya nak bagi kepada anda. So you kena ambil, tips pertama adalah ambil gaji yang tinggi. Number 2, you kena bayar your EPF. 3, you kena langsaikan semua hutang you. Bukan langsai lah, pay on the spot, hutang on the spot. Bukan on the spot lah, maksudnya bayar hutang you tepat pada masa. Jangan dalam secret situs you tunjuk ada sign-sign you terlepas bayar. Bila secret situs tu macam tunjuk you tak bayar dan cantik, maka bank pun macam ragu-ragu nak bagi you loan. Okay, so ini adalah cara kenapa saya awal-awal suruh you berniaga enterprise ke sendirian berhak, anda kena ambil gaji. Baru bisnes buat duit nanti, you beli-belilah property dengan terang-terang, tak payah sorok-sorok. Lembaga hasil datang pun tak takut sebab you memang ada declare semua. Kenapa berniaga susah payah dan berniaga nak sorok-sorok lagi macam tikus nak cari lubang, kan? Alright, next. Okay, sikit lagi nak share, nak habis dah. Sabar sikit, belajar sesuatu tak? Daripada macam mana you nak bayar gaji, you berniaga, you sebagai business owner tau. Kenapa nak buat banyak business, at the end nak beli rumah pun tak mampu. Sebab tu, saya suruh you fokus pada satu business yang memang potensi untuk grow. Number 2, cantikkan account anda. Bukan cantik account, disiplin record account anda, jaga duit anda. Bayar EPF, bayar semua buat betul-betul, simpan receipt, jangan fikir nak lari cukai. Yang suruh saya ajar lari cukai tu, I takkan belajar, I takkan ajar. Okay? Ya, yeah, anda buat business, buatlah dan betul, bayar gaji dan betul, then terang-teranglah beli property. Hidup macam orang kaya, jangan hidup macam orang miskin, kena lari sini sana. Okay? Jangan macam tikus, bermegah macam gajah, jalan keluar pun macam ada angin dia. Sebab you sangat confident. Bila you confident ini, you tak sorok-sorok, kan? Then you, bila you ada confident tu, you aura you akan tarik lagi banyak berkat kepada anda. Ya, yeah? Hutang orang bayar, jangan lari daripada bayar hutang orang. Sendiri pergi spend, pergi bercuti, tapi hutang tak nak bayar, you takkan dapat berkat untuk business you untuk grow. Seriously, I nampak banyak dah. Kadang-kadang geram sangat. Okay, so you buat sebenarnya elok, then you belajar juga macam mana you nak kembangkan bisnes dengan duit orang lain. Ini yang I nak share kepada anda, cara gunakan bank loan. Ya, yeah, bank loan. Okay, macam mana you bisnes you nak qualify untuk bank loan. Boleh kita tengok screen? Yeah, thank you Shabim Abdul Rashid. Yeah, thank you Siti Aminah. Alright, aha, dapat aha kan? Ingat nanti share learning point. Okay, so qualify untuk bank loan. Jom kita tengok screen. Okay, overdraft. Ada a few type of vehicle yang you boleh dapatkan funding for your
for your business. Tapi dalam sesi ini I share yang ini sangat basic. Dalam sesi seterusnya, kalau you boleh ingatkan saya, ya, you ingatkan saya macam mana kita dapat funding daripada government, macam mana kita boleh dapat minat investor, VC, venture capitalist, mereka minat tentang company kita. Ada benda-benda yang kita memang fokus untuk buat untuk dapatkan funding, ya, selain daripada bank. Tapi untuk bank, ya, overdraft ada satu. Overdraft dia bagi satu 1 to 2 FD. Contohnya FD anda ada 100,000, dia bagi you overdraft 200,000. Okay, untuk you pakai untuk bisnes anda. Dan interest dia around like 8% to 10% macam tu. Contohnya, you duit you tak cukup dah. Ya, tiap-tiap bulan you operate dalam naik turun 20,000 macam tu. Tiba-tiba you perlu beli machine. So you akan terguna duit yang lebih daripada overdraft tu, atau you nak beli stock upfront. So you akan terguna duit yang lebih tu. So you gunalah contohnya 20,000. In advance, ya, daripada overdraft you. So interest sebenarnya tak tinggi, RM4.60 saja sehari. Kalau ikut interest 8.4%, overdraft ada untuk tujuan tu. Term loan, term loan kalau business anda dah consider okay, ya, nanti jalan untuk 3 tahun, ya, bank boleh bagikan around like term loan based on you punya sales tahunan 20%. Tahun lepas contohnya you buat 1 juta, dia boleh bagi you term loan 200,000, ya, ikut bank lah. Tapi ini secara kasar, ya, untuk bagi you idea. 200,000 tu you boleh minta pinjaman sebagai term loan daripada bank. You tak perlu apa-apa untuk dicanggahkan, ya, dan you boleh bayar balik 5 tahun, ya. Contohnya 100,000, bayar balik 5 tahun, tiap-tiap bulan you bayar about 1,900 macam tu. Nombor 3, kalau bisnes anda ada duit, you beli property, nanti property tu naik macam I share tadi, you boleh refinance balik untuk dapatkan cash lebihan untuk support the business. Ini adalah cara-cara biasa orang dapatkan loan untuk business dia. Dan I'm not sure you or kawan you ada buat macam tu, tapi I macam tengok lah, ramai dia kata dia tak terlepas loan, dia merungut je, susah nak dapat pinjaman and all that, complain saja tak ada bank nak support and all that. Cakap lah, semuanya tolong orang lain tapi tak tolong saya. Padahal kenapa tak tolong you? Sebab you tak qualify. Faham tak? You kena qualify. You kena buat semuanya dan betul. Ha, ini adalah 10 benda saya nak share kepada anda. Kalau you sempat tulis, okay, nombor 1. Ya? Yeah? Sebab dan tak apa, you tak sempat, tim kita akan share dalam komen. Tapi you salin je. Nombor 1. Fokus kepada satu SSM. Jangan suka-suka buka tutup company. Tahun ini daftar sendirian bahaya ini, lepas tu buat-buat tak suka, tahun depan daftar lagi SSM yang lain. Asyik-asyik tukar-tukar SSM. Ya, SSM you kena minimum 3 tahun. Ya, bank account anda, audited report anda kena ada 3 tahun. Maksud dia bank dia nak yakin kepada anda you betul-betul berniaga ini dah at least 3 tahun, bukanlah baru berniaga je dah minta bank loan. Of course you tak lepas. So you dah lepas 3 tahun dah, you qualify. Ini adalah paling minimum basic benda requirement untuk mereka. So company lama, jangan rasa tak suka dah, tak cantik nama itu, then you nak tutup nak daftar baru, rugi you. Okay, just tukar nama saja kalau sendirian berhad. So rename saja dan ianya boleh ditukar dia punya business nature dan boleh ditukar nama. Okay, sales nombor 2, sales tahunan kena lebih RM250,000 setahun. Setahun lah, tak banyak, RM250,000 setahun sales, ya, yeah, boleh qualify dah. Okay, nombor 3, banyak transaksi duit masuk daripada duit keluar. Okay, banyak transaksi duit masuk. Maksud dia, contohnya anda berniaga char kway teow. Char kway teow yang memang business you bagus. Hari-hari jual 400 pinggang char kway teow. Ya, satu pinggang RM5. 400 is RM2,000. RM2,000 tu, you kena masuk dalam bank. Jangan RM2,000 cash you terima tu, you terus guna untuk pergi beli kway teow, untuk beli barang, udang lah, kambing lah, ya, ada kawan kita King Char Kway Teow, dia ada kambing, terus guna cash. Jangan, sebab you nak banyak dalam bank statement anda, anda nak nampakkan banyak duit masuk.
Hari-hari ada 2,000, 2,000, 3,000 masuk macam tu. Baru bank suka. You jangan 2,000, you pergi spend, tinggal RM10 je nak masuk. Bank tengok betul ke you berniaga char kway teow? RM10 je masuk tiap hari. Mana dia nak bagi bank loan kepada you? Tak yakin pula. Then you claim lah, memang banyak lah sebab ya, you tunjuk receipt dah semua. Dia tak kisah, dia nak tengok betul-betul ada duit masuk. So masuk dulu duit tiap-tiap hari, masuk sampailah sebaiknya officer tu kenal you. Hari-hari you rasa you bawa ribu-ribu pergi bank in, pakai seluar pendek pun tak apa, apa-apa tu ya, puluh-puluh ribu masuk tiap-tiap hari. You rasa bank officer tak kenal, bank officer kenal dan dia terus akan kenalkan you kepada bank manager. Di situlah you akan dapat shortcut lah sikit, recommendation untuk minta bank loan. Then nak bayar supplier macam mana, minta invoice daripada supplier, then transfer ke tulis cek bayar kepada dia. I tahu you kata I pergi beli udang dekat pasar, takkan I nak tulis cek, mana mereka nak terima. You masuk dulu, lepas tu you buatkan satu account, contohnya panggil account petty cash, barulah you keluarkan duit RM1,000 tiap-tiap hari untuk kegunaan petty cash, untuk beli udang ke, untuk beli bahan makanan basah daripada pasar. Baru cantik account you, ada nampak duit banyak masuk, juga ada nampak duit keluar. Itu account anda akan sangat aktif dan ianya maksud cash flow anda cantik, aktif. Okay? So nombor 4, itu nombor 3, banyakkan transaksi duit masuk daripada duit keluar. Nombor 4, kalau bisnes anda positive cash flow, cash flow anda makin bagus, maka bank tak ada masalah nak pinjamkan you duit untuk jadikan working capital, untuk kembangkan bisnes anda lebih lagi. Contohnya, you perlukan RM200,000 untuk hiring, untuk renovation office anda, untuk sewa cawangan kedua, semua itu, ha, itu dipanggil working capital, no problem. Tapi kadang-kadang macam bisnes anda cukup-cukup untuk survive, cash flow macam kadang-kadang negatif, tak berapa cantik, tapi you nak beli bangunan sendiri, okay lagi. Bank masih lagi boleh bagi pinjaman, ya, kerana property tu boleh dicaga kepada bank. So bank loan pun boleh didapat macam tu. Ini nombor 5. Nombor 4 adalah working capital. Kalau you nak working capital, you kena positive cash flow. Nombor 5 untuk property, negative cash flow pun okay. Okay, nombor 6. Mereka perlukan audited account dan juga management account. So sebab tu buat account setiap masa. Ya, bila-bila anda nak apply bank loan, anda boleh submit je account anda. Okay. 7, secret CTOS status anda cantik untuk 1 tahun. Sebab bila bank dia akan process your loan application, mereka akan beli your report secret CTOS tu dan ia akan tunjuk selama setahun yang lepas cantik ke tidak. You jangan ingat nak apply bank loan bulan ini, bulan lepas baru you start bayar credit card, you cantik-cantik, nampak dekat situ. Dia tak akan bagi you bank loan ya, based on that. Satu bulan benar rekod, 12 benar rekod. Itu nombor 7. Nombor 8. Kalau Senjan Berhad ada 3 orang director ke 5 orang director ke, setiap director pun kena cantik dia punya secret CTOS dia. Penting, director. Bukan shareholder, director. Sebab director tugasnya pengarah adalah mereka bertugas untuk jalankan perniagaan ini. So, dia nak tengok behavior. Behavior setiap pengarah ni okey ke tak? Ada tak bankrupt? Sebab tu, bila, I think ramai tak tahu. Ya, bila you dapatkan orang jadi your directors, siasat dulu mereka ada dalam bankrupt punya status ke, dia punya loan semua bayar cantik ke. Kalau you betul-betul nak form syarikat tu, minta okay, since kita semua ada hati nak jayakan bisnes ni, kita semua kita jadi partner hari ini, boleh tak kita transparent sesama diri, setiap orang ya submit you punya secret CTOS report. Okay, so you tengok supaya you tak nak salah satu orang datangkan masalah kepada company you, kepada bisnes anda. Alright, ini sangat penting. Ini tu nombor 8. Okay, 9 adalah you mesti ada credit history. Maksud dia you mesti pernah ada history pinjaman.
pinjaman bank ke, pinjaman kereta ke, sikit-sikit mesti ada. Supaya bank akan tahu, you ni ada rekod bayaran, dia dapat lihat bayaran rekod hutang-hutang you tu cantik ke tidak. Baru dia yakin untuk bagi hutang. Kalau you tak ada rekod langsung, mereka tak akan bagi kepada anda. Okay, number 10, bank akan require director untuk jadi guarantor, untuk jadi untuk senjambahat lah. Sebab apa-apa jadi dalam senjambahatnya, siapa yang tanggung? Okay. Director sendiri kena tanggung lah. So shareholder tak tanggung tau. So you kena hati-hati. Siapa-siapa kalau dia terlibat dalam, daripada contohnya dia macam masih muda lagi, baru umur 24 ke 21 ke, tiba-tiba ada orang approach dia, datuk ke siapa, bukan datuk lah, contoh je. Okay. Ada siapa-siapa approach dia, eh, I nak jadikan company director. Wah, ingat hebat dah, bagi you kereta Honda Accord ke Camry untuk drive. Kan? So, director, you pun letak nama you. Alright, ada soalan, apa fungsi director? Ini lah cerita panjang ni, kenapa perlu ni. Okay, dia macam ni, kalau saya boleh share, apa fungsinya director? Okay, tengok screen saya. Okay, ini senjambahat. Saya ambil satu soalan. Ini senjambahat Berhad. Ini akan ada shareholder. Shareholder adalah orang yang milik syarikat ini. Lepas tu dia akan ada board of director yang bertugas menerajui syarikat ini. Ini ada milik syarikat. Dia akan appoint director untuk menerajui syarikat ini. Okay, director pula akan appoint management team. Management team pula akan appoint pekerja-pekerja lah. Contohnya, you punya marketing, you punya sales, you punya operasi, you punya HR, account. So director ni, tanggungjawab dia kena report kepada shareholder. Okay, macam mana prestasi bisnes ni. Contohnya, apa benda-benda yang boleh dibuat oleh director. Contohnya, approve gaji sendiri. Contohnya director ni, okay, I nak declare gaji I RM10,000 sebulan. Director ada hak. Yeah, I nak buka tutup bank account, buka tutup bank account. I nak sign check. Semua ni director yang menjalankan tugas-tugas ni. Shareholder tak ada hak untuk sign check. Sebenarnya dia hanya boleh appoint director jadi run the company. Ya, sebab tu tanggungjawab director sangat besar. Dan itulah yang dia kena jadi guarantor. Shareholder mungkin dia ini adalah ape-ape yang dia ada berapa juta, dia tak tahu buat apa dengan duit dia. So dia set up business ni, so dia appoint director untuk jalankan, untuk menerajui business dia. Okay, ini adalah maksud director. Okay, director pula dia akan hire manager untuk manage team-team yang ada. Okay, so dapat idea? Nah, itu adalah fungsi director. Okay, masuk kelas EFP. Yalah, ini antara yang diajar juga ada di highlight dalam EFP. Yeah, but then dalam kelas yang seterusnya kita akan tunjuk macam mana you boleh apply terus dalam sistem akaun niagawan, dan ada banyak-banyak benda yang praktikal yang you boleh buat on the spot. Boleh? So ada tak anda belajar sesuatu dalam 1 jam? Wow, 50 minit ni. Ya. Yeah? Dah berpeluh-peluh dah. Kan? Share half-half. Ya. Yeah. Okay. So okay, apa learning point anda? I rasa kalau you dapat banyak aha moment atau anda tahu dah some of the info yang I nak share tu, you mesti ada something yang kalau you rasa tak buat dengan baik lagi. Boleh tak anda sharekan learning point anda dalam bentuk live? Ya, yeah, dalam group ini, anda just buat live record saja, share, dan I mean kita akan approve your live. Ok,
Okay, so anda kalau ada soalan, anda tanya saya. Okay, learning point anda sangat-sangat penting untuk saya faham apa yang anda dah belajar supaya saya boleh buat lagi bagus kelas ini ya, untuk minggu depan. Ya, minggu depan kita akan highlight more into magic numbers, your sales target. Ya, kalau anda lihat dekat sini, minggu depan saya akan ajar macam mana you set your target untuk 2020. Lepas tu macam mana anda rancang strategi anda. Ya, kalau anda hadir, jika anda hadir kelas minggu depan, ya, kalau boleh saya on the spot based on the business. Saya you akan nampak macam mana I brainstormkan strategi untuk anda jika anda nak, ya. So untuk anda yang tak sempat lagi, baru nak, baru set ilham 2020 ini, saya harap this first sesi ini is a good start untuk anda, ya, untuk anda bangun dah sekarang. Setlah azam baru ni nak buat account dengan baik, nak urus duit anda dengan baik, kerana this 2020 sangat-sangat challenging. Sales kena jaga, tapi sebelum jaga sales, you kena jaga duit anda dahulu. Sebab apabila business crisis datang, sales orang jatuh, you tak tahu jaga duit you, you akan sangat-sangat stress. Bila you stress, banyak masalah akan timbul. Sebab I sendiri pernah experience benda ni, I know how important it is untuk jaga duit. Nasib baik, I masih lagi waras masa tu. 2016 was my toughest year ever. Kalau boleh share, dulu kalau you kenal saya, I was one of the sangat rapat punya, I was macam orang kanan lah untuk Dr. Azizan, untuk buat seminar untuk dia. Macam ala-ala Najib Asadok sekarang. Yeah. So, 2012-2013, I was sangat hebat. Orang hebat masa tu. Tapi bila tak careful jaga duit, 2015-2016, ya, GST datang, sales start jatuh, tak tahu manage semua tu, sangat-sangat stress. Daripada orang atas pentas, jatuh terduduk. Sampailah macam, kalau dapat duit sales RM300, happy gila dah. Ya, orang suruh buat projek bayar saya RM3,000 pun, wah, macam sangat happy gila. Ya, dan macam mana nak survive through itu. So sebab itu saat 2015-2016, itulah I betul-betul experience sendiri. I dapat survive through, ya, dengan kebijaksanaan urus duit itu. Itulah yang I nak ajar semua. Sebab I know mungkin anda perlukan bantuan saya, perlukan ilmu-ilmu yang saya ada, pengalaman saya untuk bantu anda. Di situlah kenapa I nak buat kelas ni, I nak buat sistem ni. Kalau you rasa ini manfaat sangat, share learning point anda, ya, dan supaya I faham, dan kita kalau boleh viralkan atau tolong promote, tolong post, repost balik you punya sharing tu untuk inspire lagi ramai. Okay, inilah janji saya kepada anda untuk bantu you. So next class, jangan miss next class, setting your target for 2020. Macam mana nak main dengan magic number? I know some of Titan dalam sini, ya. Yeah. Hai kawan-kawan Titan dalam sini, you ada belajar magic numbers and all that. Ya, yeah, daripada dog, aku belajar daripada dog. Tapi macam mana I apply pula? Ya, yeah. Ha. So kita sama-sama belajar. Dan bagi yang tak belajar apa benda magic number ni, you belajar for the first time. Ya, yeah. Akan lebih senang anda hit your sales target. Lepas tu sesi ketiga pula, kita akan go through macam mana nak jaga costing anda, ya, dan lepas tu macam mana nak drive sales anda supaya macam tahun ini you always on track dan you dapat kumpul lah, ya, duit yang you nak itu, berapa juta you nak kumpul tu, ya, you akan insyaallah akan tercapai pada hujung tahun 2020 nanti. Okay, maaf kalau ada apa-apa tersilap kata, ya, saya harap you enjoy this class, you learn something, ya, dan ingat share learning point, dan saya jumpa anda lagi minggu depan. Kita akan announce, ya, bila hari dia, bila masa dia. So jangan terlepas, dan kalau you nak tonton ini balik, tontonlah berulang kali, ya, untuk you lebih faham dan clear. Okay, saya terima sekali lagi, sekali lagi, sekian, terima kasih.